Hello guys, so hari ni aku dah dapatkan makanan kucing nama dia Sniffly tau. Dia ni makanan kucing yang premium wet food yang aku pernah jumpa setakat ni. Dia didatangkan dengan 3 packaging, iaitu kita ada tin besar, kita ada tin kecil macam ni yang 80 gram tau. Dan dia ada juga yang small packet macam ni, small box. Dan ada comel kita boleh letak dalam travel bag. So yang ni datang 400 gram, 80 gram dan 70 gram. Nak bezakan pun senang je, sebab untuk chicken base dia akan pakai tin warna putih dan dia menggunakan real meat dia tak ada campur jelly. Untuk tuna dia datang dengan yellow warna hitam. So yang versi tuna tin kecil ni dia ada air tau. Dia akan mengelakkan kucing korang daripada dehydrasi yang tak suka minum air. Macam box ni pula kau boleh koyak je dan terus tuang dekat tuan korang. Sniffly ni dia grain free tau, so dia kenyang lebih lama. So kalau korang nak dapatkan, kau boleh tengok dalam beg kuning kat bawah. Harga pun tengah murah sebab ada promo.